Uh, ulas sikit isu kota madani. Ah uh, kota madani. Saya dah ulas itu pasal isu kota madani. Saya kata apa ke benda. <laughs> Satu saya cerita. Sebab uh, itulah pagi-pagi tu sebelum sementara saya tunggu anak saya tu, saya baca-bacalah ini apa komen uh, Menteri Wilayah ni. So tiba-tiba je dia cakap apa ni benda ini kononnya tidak uh, apa kata Ketir tidak membazir kejap saya kena minum apa ni tidak membazir wang rakyat sebab ditanggung oleh apa bismillahirrahmanirrahim so, maaf tuan-tuan ya kering tekak ini adalah ditanggung sepenuhnya oleh pemaju saya cakap kamu tahu ke apa benda kamu cakap mizaleha ini adalah bill list maintain and transfer blt blmt So, bila ada perkataan list tu pajak, maksudnya somebody kena bayarlah. Siapa yang kena bayar itu? Kerajaan lah kena bayar. Nah, kerajaan bayar pada siapa? Kepada pemaju. Pemaju ni siapa? Ada orang kata Petronas. Putrajaya Holding Petronas. So Petronas tu so, siapa? Petronas. tu so, kerajaan lah juga. Dia syarikat yang dipunyai oleh kerajaan. Petronas ini adalah government owned company. It's not even government link. It's government owned So kalau Petronas kena bayar 4 bilion ringgit, maksudnya tu duit kita sebab Esok bila dia nak cari duit 4 bilion ringgit tu Macam-macam lah dia cari duit daripada mana Satu, mungkin daripada jumlah dividen yang, yang dia patut bagi pada kerajaan aa, Kalau kata dia tak perlu belanja 4 bilion Mungkin dia bagi kerajaan 36 bilion Tapi sebab dia pula kena belanja 4 bilion Dia bagi kerajaan 32 bilion lah aa, Bila kerajaan dapat 32 bilion Kena naikkan cukai Siapa yang bayar cukai? Kita juga yang bayar cukai Petronas dia buat offset-offset macam tu saja lepas itu, bila katakan dia short 4 bilion, macam mana dia nak kutip balik 4 bilion tu? dia kurangkan subsidi petrol, subsidi diesel dan sebagainya. So, last-last kita juga kena bayar. So, sebab itu bila Zaliha cakap, ini pemaju ditanggung 4 bilion ni sepenuhnya oleh pemaju. Saya teruslah terfikir, apa benda Zaliha ni cakap? Ini pertama kali dalam sejarah, eh, kalau betul pemaju ni tanggung semua, yang pemaju ni buat kerja amal. Awak pernah dengar? pemaju buat kerja amal 4 bilion bagi peri. Ada. Tak ada. Eh? Kalau pemaju itu Petronas, kita lah yang bayar itu. Itu duit raya lah. Kalau pemaju itu orang lain, ah maka kita bayar pajakan 25 tahun pula dah dekat situ. Ini menjadi satu isu. Ah, sebab dia ada dua isu. Eh? Ah, satu isu tadi tu. Isu bayar pajakan. Aa, second isu adalah aa, pada perolehan So, uh, saya cakap itu hari dalam video saya. Saya kata kalau orang lain ambil hutang 4 bilion eh sebab Petronas ni biasanya saya tahu lah. Saya banyak deal dengan Petronas, saya kat korporat ni. Walaupun dia ada cash eh, biasa orang buat projek dia tak pakai cash because the opportunity uh, cost atau siapa buat finance tu tahu lah. Opportunity cost of cash ni is is tinggi. So dia akan ambil hutang. Uh, cash dia pergi letak tempat lain, projek-projek dia akan ambil hutang juga. So dia akan raise bond ke macam mana. Eh? So Petronas biasa buat macam tu lah. Bukan saja Petronas, syarikat-syarikat lain biasa macam tu. Uh, kalau kamu biasa buat uh, projek pakai cash tu, kamu tak bijak lah. Biasa orang buat projek akan hutang sebab hutang ni dia... Uh, dia tax deductible eh? Dia punya every time kamu bayar expenses ha, Siapa yang content tu tahulah ya. Eh? Uh, orang finance tahu lah. So dia akan ambil hutang. So bila dia ambil hutang, dia akan raise bond. Bila dia akan raise bond, dia kena bayar interest eh. Kalau kerajaan ambil hutang, uh, kerajaan pun bayar interest. Tetapi bila orang selain korporat uh, yang ambil hutang ni, interest dia lebih tinggi. Sebab walaupun Petronas ni mempunyai rating uh, apa rating dia bagus, tetapi dia masih bukan sovereign eh. Dia masih corporate. So, dia membawa corporate risk. So, bila corporate risk, dia punya spread. Uh, dia punya interest rate tu dalam bahasa finance dia panggil spread lah. Uh, dia tinggi berapa basis point. Tak tahulah saya berapa berapa puluh basis point lah kat situ. Eh? So, berapa persen lah dalam bahasa orang biasanya adalah berapa percentage lah. Eh? Uh, berapa peratus yang dia kena bayar hutang tu. So, bila dia kena bayar kadar faedah yang lebih daripada kerajaan. So, dia akan transfer... Cost financing pekerjaan So, last kita yang kena bayar uh, Lebih lah lampu saya dah padam pula uh, Macam mana ni Bateri habis ke uh, So, kita yang kena bayar lebih So, sebab itu saya cakap uh, Bila kita kena bayar lebih ni tuan-tuan uh, Adakah itu yang adalah satu benda yang uh, bijak eh? Sekejap, saya nak Uruskan lampu ni Kita ada lampu bagus, okey ke Sekejap tuan-tuan Tergendala sebentar Sebab lampu Ke tak lampu hmm. <laughs> okay so kita kena bayar uh, Bayar lebih Tuan-tuan eh So bila kita bayar lebih kat situ So bu itu bukan sesuatu yang bijak lah Kita kena bayar more than that So bila kita apa tu orang kata kerajaan pula tak boleh nak ambil hutang dah sebab hutang kita dah 65% daripada size ekonomi atau keluar dalam dalam negara kita. So, sebab itu saya cakap itu lagi ini adalah cara baru untuk kerajaan berhutang untuk buat projek. So dia dah tak boleh berhutang, dia suruh orang lain buat hutang lepas tu dia bayar bulan-bulan. Tapi kadang faedah yang kita kena bayar itu adalah lebih tinggi, tuan-tuan eh. So itu yang uh, Itu menjadi masalah uh, Masalah pertama Masalah kedua Adalah Daripada segi perolehan So kalau kerajaan yang buat projek itu Masa zaman Tun dulu Saya ingat uh, Saya pun terlibat dalam projek uh, Putrajaya ini Siapa yang tahu-tahu lah Saya adalah projek manager uh, Untuk Putrajaya punya Kau Island punya electrification project Ha, so tahun 2000 tak salah saya 25 tahun lepas 25, 24, 2000 ke 2001 ke 2002 saya tak ingat Masa tu yang ada time tu Perising 8, Presing 9, Pejabat Perdana Menteri Court Island tu, Court Island tu MOF sampai ke PICC tu ha, Itu Court Island kita panggil dulu tu eh. Masa tu nak masuk melalui gate 1 Uh, ha, kampung Abu Bakar Baginda So saya dulu project engineer, project manager Saya buat electrification project Of Putrajaya So saya masuk elektrik dalam bawah Putrajaya Island tu ada tunnel eh. ada uh, tunnel yang kita masuk semua utility. kabel uh, 33 kV. So substation substation dalam tu dengan kabel siapa project manager project engineer saya lah yang build. So I was involved in the building of Putrajaya 25 years ago. So I was an engineer there. Kat lah saya dapat lesen-lesen saya eh lesen itu lesen professional engineer oh siapa yang tak tahu saya ada saya ada lesen jurutera professional saya dapat 20 tahun lepas <laughs> sebab saya uh, buat itulah uh, saya electrical engineer eh. so saya dapat masa saya buat kerja-kerja apa ni orang kata apa pasangan elektrik dulu sampai ke uh, saya jurutera kompeten elektrik TNB sampai level 275 kV eh uh, Siapa yang tahu, tahu lah Tapi dah lama saya tak praktis Tapi saya masih ada uh, Saya punya jurutera profesional Itu lagi saya baru renew so, Tapi itu that was a long time ago So itu di di Putrajaya eh. So the, di masa kita buat projek tu dulu Projek-projek itu dulu uh, Apa tu orang kata Uh, kajian melalui Petronas jugalah uh, Apa tu orang kata yang yang buat benda tu dan uh, daripada segi perolehan satu Petronas yang buat satu lagi kerajaan uh, persekutuan pun buat so proses perolehan dia adalah perlu mengikut MOF punya guideline eh uh, proses perolehan tapi kalau macam ini kata Putrajaya Holding yang buat so mereka kena bagi tahu siapa yang perolehan itu dibuat bagaimana adakah dia bagi pada Mengkon Pemaju ini Uh, bagi pada main contractor itu Lepas itu proses perolehan dia itu Tak sama atau tak perlu uh, Mengikut guideline kerajaan ke macam mana Benda-benda uh, ini yang kena jawab Sebab kalau proses perolehan kerajaan itu uh, Dia memang uh, strict lah eh. uh, Tapi kalau proses perolehan oleh pemaju ini Uh, sama ada dia ikut guideline kerajaan atau dia suka-suka bagi je kepada subcon ikut suka hati dia lah uh, macam mana sebab dia kata eh ni kononnya ditanggung oleh pemaju so tak yalah ikut proses perolehan kerajaan so kita suka-suka lah bagi kepada siapa rupa-rupanya kita juga kena belayar, bayar melalui bulan-bulan uh, ini, bulan-bulan uh, ataupun setiap tahun yang pajakan yang kita kena bayar. So itu isu uh, kedua. Eh. Uh, isu ketiga adalah Light ni Distracted pulak lah eh? Kejap tuan-tuan eh Tak payahlah pakai lampu eh Boleh nampak tak? Nampak tak saya tak pakai lampu ni? Okay Tak apa-apa Okay Lampu 3 tuan-tuan Saya lupa nak charge bateri tu ni Okay Adalah Tiga 3 adalah Okay. Uh, Nombor tiga adalah daripada segi keperluan Saya nak cakap So, daripada uh, statement yang dibuat Oleh uh, pihak Kementerian Melayu uh, Pihak apa, uh, Putrajaya, Perbadanan Putrajaya Ataupun Dr. Zaliha sendirilah Dia kata benda ni perlu Sebab orang kata uh, Orang beratur nak tunggu kuartus Dia kata 17,000 orang lah Uh, tengah beratur menunggu kuartus dan sebagainya uh, dan dia kata keperluan kuartus uh, dekat Putrajaya adalah 35 ribu uh, dan uh, sekarang ni cuma ada 22 ribu so oleh itu ada shortage of kuartus sebanyak apa uh, kata 10 ribu, 13 ribu lah so dia perlukan 35 ribu uh, kuartus uh, yang ada sekarang 22 ribu So, Okay, I know a little bit about quarters ni sebab saya pun duduk quarters eh. Uh, dulu saya duduk quarters di Persing 10. Uh, Persing 10 dulu. So, uh, dan memang apa kata bila kita nak apply for quarters ni kita kena tunggulah. Uh, saya dulu walaupun saya di Pejabat Perdana Menteri, uh, masa itu saya tunggu quarters. Eh, lama juga saya tunggu quarters walaupun orang yang dekat apa tu Uh, bahagian uh, BPH tu bahagian apa perkhidmatan harta eh yang dia jaga kota dia cakap macam nilah dia kata cik cik kerja dengan perdana menteri dapatkanlah tanda tangan perdana menteri so mungkin boleh kita boleh apa ni kata potong queue untuk cik lah so dipercepatkan proses tapi saya ingat lagi time tu saya cakap apa kepada apa ni pegawai tu saya kata tak apa saya nak tunggu macam orang lain saya cakap because apa orang kata orang lain pun tunggu bertahun-tahun saya pun nak tunggu jugalah tak de, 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 apa don't worry saya cakap jangan apa percepatkan queue saya let me ini dalam queue masa masa ketika itu lepas tu tiba-tiba saya dapat uh, satu kotas di pusing 8 saya ingat uh, siapa orang BPH yang handle saya punya ni dulu tahulah eh. So saya pun dapat satu kotas di pusing 8 Lepas tu Uh, tibet, uh, di kota-kota si Putrajaya ni dia walaupun ada 22,000 tetapi tak semuanya uh, dalam keadaan elok eh? Ada yang perlu diselenggara Banyak kena buat lah Bocor lah dan sebagainya uh, Itu satu lagi saya nak tanya Zaliha Kamu tahu ke berapa kotas ni yang Sebenarnya tak boleh didiami sebab uh, Masalah penyelenggaraan ni eh? Ha, itu patutnya dia buat dulu instead of buat kota-kota baru ni. Tapi uh, saya tak ada angka dia, dia kena jawab lah berapa ni. So masa saya dapat dulu, uh, saya dapat di Persing 8 itu ada satu masa tu rumah semidi eh, di Persing 8. Uh, saya dapat, uh, lepas itu uh, saya masuk rumah itu dia ada masalah lah, bocor lah dan sebagainya di kota situ. Lepas tu pegawai kerajaan itu dia kata ini yang kita ada sekarang tapi kalau encik apa ni uh, tolak yang ini dia kata kan uh, apa encik kena pergi belakang balik queue dia cakap <laughs> ha, dia kata encik kena pergi belakang balik queue saya kata tak apalah mungkin tak rezeki tak rezeki saya uh, so saya terpaksa tolak yang tu sebab saya pun nak repair repair bocor-bocor ni pun saya tak apa uh, kata terlalu sibuk that time so saya kata tak apalah saya tunggulah saya kata nak letak saya belakang balik queue pun letaklah saya belakang queue And then lepas tu saya ingat sebulan lepas itu kot Tiba-tiba ada rezeki saya kot Ada satu kekosongan quarters di persen 10 ha, Itu yang saya pindah uh, masuk quarters di persen 10 itulah So balik-balik pada cerita yang keperluan tadi So uh, dia kata dia perlukan 35,000 quarters Dan quarters yang ada 22,000 eh. Ha. Uh, so saya nak tanyalah siapa yang bagi angka ini Sebab Uh, macam mana dia dapat uh, keperluan RM35,000 tu Sebabnya, saya nak tanya Sebab jumlah penduduk di Putrajaya uh, Adalah RM100,000 lebih RM116,000 tak salah saya uh, Dan jumlah household di Putrajaya uh, Ini berdasarkan angka bancian eh? uh, apa, Satu average household atau isi rumah di Putrajaya Adalah 3.5 orang So, di Putrajaya itu, ada 35 35000 isi rumah. So, di Putrajaya ada 35000 isi rumah. So, kalau kamu kata keperluan kuotas itu 35000 maksudnya semua isi rumah di Putrajaya itu duduk kuotas. <laughs> so, ini tak masuk akal sebab Putrajaya jumlah orang bekerja tak salah saya Saya tengok angka itu hari uh, Ada 58,000 orang yang bekerja Tapi daripada 58,000 orang yang bekerja itu Tak semua orang bekerja itu orang kerajaan eh? uh, Daripada 58,000 itu tak salah saya uh, Masa saya ada di JPM dulu dalam 30,000 pekerja kerajaan Tapi sekarang mungkin 40,000 lebih lah pekerja kerajaan eh? Itu pun ada pekerja kerjaan yang apa ni uh, laki bini kerja. So dia duduk satu isi rumah. So kalau kamu kata uh, 58,000 ini kan dan ada 30 apa orang kata 5,000 kotas yang diperlukan Maksudnya semua isi rumah di Putrajaya Duduk kotas Termasuklah orang yang bukan kerja kerjaan ini So sebab itu I want to ask you mana kamu dapat figure keperluan RM35,000 ni sebab jumlah isi rumah di Putrajaya ada RM35,000 dan tak semua <laughs> isi rumah tu kerja kerjaan. Uh, daripada yang kamu kata RM17,000 yang menunggu itu. Okey, angka itu mungkin betul tetapi tidak mungkin tidak tepat sebab tu saya nak go. Kamu kena tunjuklah secara detailnya. Ini orang-orang ni, kalau masa saya jadi pengarah dulu, dia orang datang kat saya nak tunjuk ini nak spend 4 bilion ini, habis kau orang ni semua aku grill. <laughs> mana dapat angka ni semua ini ya? Eh? Ha, ini kamu nak justify sangat buat projek ni, ha, main cakap je ke macam mana? Tunjuklah angka itu. So sebab itu saya nak tanya kamu, 17 ribu yang menunggu. Mungkin betul, mungkin tidak. Sebab ini benda ni transient sebab ada orang-orang datang kerja kat projek ya. Dia report duty kat situ Tapi dalam tempoh setahun dua tahun Lepas tu dia kena transfer out of Putrajaya Tapi dia punya nama mungkin masih ada dalam sistem Apa tu bahagian pengurusan harta ni BPH untuk menunggu quarters Ataupun ada yang minta RM17,000 ini Tapi dia single-single-single Biasanya orang single ni takkan nak bagi dia quarters Satu orang single quarters Quarters ini dia bagi Apa tu orang kata priority kepada orang yang berkeluarga lah dan ada ramai juga yang berkeluarga dua-dua eh. Uh, orang itu bekerja kerajaan. So, satu kuartas untuk dua orang. So, kalau 17,000 orang yang menunggu, uh, kamu cakaplah berapa orang yang masih menunggu ataupun ada yang dilepas masih masuk nama dia dalam senarai BPH ataupun mereka ini single atau dah kahwin atau sama-sama minta. Uh, dua yang laki bini minta dua kuartas yang daripada dulu punya. Lepas tunggu beberapa tahun baru dapat. Uh, macam itu. Sebab angka yang akhirnya itu tak masuk akal. Ha, macam saya cakap dekat Putrajaya ada 35000 isi rumah kamu nak buat kamu target 35000 kuota so maksudnya kamu nak house semua orang duduk Putrajaya atau masuk dalam kuotas saya termasuk dalam statistik ini sebab ha, saya ada ada rumah di Putrajaya ha, ini saya nak pindah balik masuk Putrajaya kalau saya masuk dalam 35000 isi rumah tu kamu nak buat 35000 kuotas apa kejadah je kamu nak buat kuotas termasuk dengan saya sebab saya dah ada rumah sendiri <laughs> So sebab itu saya nak cakap Azaliha dengan siapa-siapa di situ Kamu clarify benda ini Bukan nak apa orang kata nak justify 4 bilion punya projek ini Kamu buat benda-benda macam-macam Angka-angka macam ini Itu nombor satu Nombor dua 4 bilion ni banyak Itu hari bila kamu kata Kamu nak uh, buat peluasan SST ni eh? Uh, satu, Menteri Keuangan kedua yang sekarang merangkap uh, Menteri Ekonomi Sebab tak ada orang nak jawatan itu uh, Dia buat Menteri Ekonomi juga Dia yang kata, dia kata perluasan SST ni tak salah saya dia lah Bukan Rafizie cakap Akan membawa tambahan 5 bilion uh, Daripada uh, duit kerajaan lah kepada kerajaan 5 bilion So jumlah kutipan daripada SST ni 50 bilion Tak salah saya dia yang cakap itu Betul lah kot huh? uh, So 50 bilion SST tambahan daripada perluasan ini 5 bilion. So, saya nak cakap, kamu nak tambah 5 bilion. Lepas tu rakyat menjerit-jerit ni ni. Kamu nak tax inilah apalah Garamlah lah, ikan lah, apa benda lah, buah lah dulu kurma. Sekarang ni baru kamu juta lah. Dengan buah, dengan itu, dengan ini, semua-semua kamu nak cukai ni sebab nak tambah 5 bilion. And then pada masa yang sama kamu kata nak buat kota Madani ni 4 bilion. Eh? Lepas tu kamu kata pemaju yang yang keluarkan duit Rupa-rupanya pemaju ni siapa? Ha? Kemungkinan Petronas Petronas pula kamu suruh bayar 32 bilion So duit tu balik-balik Kocik kiri, kocik kanan juga ha, So macam mana? So kalau kamu tak suruh Petronas Buat projek ini 4 bilion Dia boleh bagi kamu apa Dividen yang lebih 4 bilion So kamu tak payahlah nak buat peluasan SST ni Ini kamu nak buat pelu peluasan SST Kutip 5 bilion Lepas tu kamu suruh Petronas belanja 4 bilion So dia tak boleh bagi kamu dividen 4 bilion Ha, so cerdik ke bodoh benda itu? Sebab itu orang nampak daripada segi dia punya apa kata uh, conclusion dia ataupun uh, untuk kita simplify dia kamu nak belanja 4 bilion lah duit rakyat ambil daripada SST 5 bilion itu kalau kita simplify 4 bilion pergi pada kota madani ni yang keperluannya kamu cakap macam-macam lah eh. diperlukan inilah itulah 35 apa ribu quarters dan sebagainya. Saya sebenarnya okey saya akan duduk putrajaya. Kalau ikut saya punya personal interest, baguslah kamu nak spend 4 bilion dekat situ pada saya uh, menambahkan lagi apa yang orang kata value uh, apa orang kata penduduk-penduduk di situ termasuk saya. Tetapi sebagai rakyat biasa, saya tengok 4 bilion tu kalau betul kamu nak spend, ada banyak lagi benda lain yang kamu boleh spend satu rakyat kalau boleh kamu janganlah buat peluasan ini yang membebankan rakyat ini satu tapi kalau kamu nak tarik juga duit itu projek-projek lain yang lebih kritikal ada projek sekolah baiki sekolah ada orang kata baiki tandas pun tak ada sekolah-sekolah ni orang nak perlukan sekolah baiki jalan baiki itu atau kalau kamu dah buat allocate semua benda-benda itu tu ni ha apa ni keperluan asas yang diperlukan oleh banyak negeri banyak tak tak ada keperluan asas air ni air bersih ha? Eh? Air selalu terputus Dekat Malaysia ni Kamu sibuk nak buat extension airport lah Buat apa kata sistem IT yang canggih Spend bilion-bilion Tapi kadang, kadang orang rakyat ni Nak minum air bersih pun banyak kali terputus So where is your priority? Kita perlukan eh, untuk projek uh, Air bersih ni Basic, tahu tak? Kalau saya Nombor satu saya bagi penekanan Kepada benda ni dulu Rakyat nak air bersih Berterusan sepanjang tahun Dulu, sebab kalau air bersih tak ada Rakyat mati Penyakit lah, apa benda macam-macam lah hal, Isu dia ha, Itu air bersih, nombor satu dulu Kita kena buat benda itu Lepas itu, banyak bencana Banjir ni, ha, kamu spend Itu dulu, ini kamu tak Buat benda itu, atau priority kurang Bila kerajaan negeri minta untuk apa projek-projek air ni kamu bagi lepas tu macam-macam syarat lah dia suruh berhutang lah dan sebagainya lah ha, tiba-tiba lepas tu kamu pergi buat pula kota dalam kota spend 4 bilion lepas tu bagi peluasan airport ini kamu kata untuk memudahkan pelancong-pelancong antara pelancong itu dengan rakyat kita sendiri yang selalu putus air minum air minum air kotor ini You know Ataupun minum air yang selalu tak putus ni Mana priority kamu? Besar airport ke? Ataupun selesai ke masalah air? Bila kita tanya masalah air Kamu kata Eh ini masalah kajian negeri itu memanglah di bawah undang-undang bawah kerajaan negeri tapi sebagai kerajaan persekutuan eh, yang kamu dah beli aset-aset air ni di bawah PAAB kamu pun bertanggungjawab tak kiralah dia kerajaan negeri pembangkang ke sebagainya dia pun rakyat Malaysia juga kalau dia selalu keputusan bekalan air kamu sepatutnya bagi prioriti pada itu dulu bukan pergi kisah pelancong-pelancong daripada luar ni dapat keselesaan di airport-airport airport yang kamu nak besarkan bilion-bilion ni ni Ha, itu yang saya nak cakap. Sebab itu priority kamu itu macam mana. Ha, daripada segi penggunaan dana rakyat ini. Okey. Lagi.